Selamat petang, kita berjumpa lagi di bab yang ke-83. Lesson 83, Grammar. Dan hari ini atau petang ini saya akan mengajar bab yang baru, yaitu Countable and Uncountable Nouns. Saya memilih bab ini sebab sebelum ini saya telah mengulang kaji articles dan pada masa itu saya telah sebut countable nouns. Sebab itu bab ini saya akan mengajar countable nouns dan uncountable nouns. Countable nouns ialah orang, binatang, benda atau tempat boleh dikira. Tetapi uncountable nouns seperti bubur, nasi, makanan. Makanan secara am, minuman secara am. Tetapi minuman itu sendiri, katakan kopi atau teh itu uncountable, tak boleh kira. Bahasa Inggris itu dia sangat spesifik, sangat tertentu. Boleh kira, tak boleh kira. Kalau boleh kira, gunakan apa? Tak boleh kira, gunakan apa? Begitu. Sebelum saya bermula bab countable and uncountable nouns, saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya ialah Dr. Lee dari Malaysia. Dan saya ada berita yang baik, yang gembira untuk berkongsi dengan para subscriber saya, para hadirin yang mengikuti video-video saya di YouTube ini, bahwa saya sekarang sedang menulis buku. Saya akan keluarkan, terbitkan buku ini pada hujung tahun ini. Moga-moga bulan November, kalau tidak sempat bulan Disember lah tahun ini. Buku ini akan siap dan buku ini fokus kepada grammar. Dan ada penerangan dalam bahasa Inggeris dan latihan juga dalam bahasa Inggeris. Latihan itu direka bentuk oleh saya. Dan para hadirin bolehlah menempah daripada saya, buku beli daripada saya dan cubalah membuat di rumah supaya tahap Inggeris akan dinaikkan. Dan jikalau tidak faham, bolehlah kemukakan di YouTube, saya akan cuba menjawab. Dan kalau tidak faham, penerangan itu kamu boleh dapati di dalam video-video saya juga. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, saya akan habiskan semua video-video saya apabila saya sampai ke video yang ke-100, 100, maka berhentilah saya. Sebab saya rasa yang patut diajar pun sudah ajarlah. Sekarang sebenarnya saya sedang mengulangi bab-bab yang saya rasa para penonton, subscriber-subscriber saya, anak-anak murid saya mungkin ingin belajar dengan lebih mendalam. Maka saya teruskan sahaja, tetapi hanya sampai bab yang ke-100, maka saya akan berhenti juga. Baiklah, countable nouns. Countable nouns, nouns, perkataan nouns ini boleh dibahagikan kepada 4 kategori. Manusia, boy, girl, teacher, student, animals, binatang, lions, tigers, cats, dogs. Benda, kerusi, meja, table, chairs, marker, pen, ruler, dan tempat, kolam, pond, hospital, school, classroom, dan sebagainya. Dan kalau dia countable nouns, dan dia bermaksud satu, kita mesti gunakan a. A untuk perkataan-perkataan yang bermula dengan consonants. Consonants maksudnya bukan A, E, I, O, U. Kalau ia adalah vowel, contoh A, E, I, O, U. Kalau perkataan itu bermula dengan A, E, I, O, U, maka kita gunakan M untuk menunjukkan satu. Jadi di sini, people, animals, things, and places. Contoh, boy. Kalau boy lelaki, maksud saya seorang lelaki, maka saya mesti gunakan a untuk menunjukkan seorang boy. Kalau banyak lelaki, many boys. Jadi kamu belajar many
boleh giraf dan maksudnya banyak. A lion, a sebab L, bukan A E I O U. Many lions. Kalau many maksudnya banyak boleh giraf. Kalau benda, orang, binatang dan tempat banyak kita mesti tambah S di belakang. Faham? Things, benda, contoh telur. Kalau sebiji telur, an egg, sebiji telur. Banyak biji telur boleh kira many eggs. Jadi orang, binatang, tempat dan benda. Kalau banyak mesti ada S di belakang. A school, sebuah sekolah. A sebab S, bukan A E I O U. Jadi gunakan A untuk menunjukkan sebuah sekolah. Kalau banyak sekolah boleh kira, banyak boleh kira many. Kemudian school, tempat tambah S. Uncountable nouns. Uncountable nouns tidak boleh gunakan A, tidak boleh gunakan N. Contoh, I eat a rice, salah. Sebab apa? Rice, nasi tidak boleh kira. Kalau tak boleh kira, jangan tulis A. Contoh, I eat rice, itu saja. Saya makan nasi. Atau mungkin, I eat so much rice, begitu banyak nasi. Much ialah banyak, tak boleh kira. Kalau kamu cakap, I drink an apple juice, salah. Sebab apa? Apple juice. Juice itu tak boleh kira, apple boleh kira, tetapi yang kita sebut ini ialah juice. Juice tak boleh kira, maka tak boleh gunakan N. Hanya I drink apple juice, betul. Atau I did not drink much apple juice. Much maksudnya banyak. Not much, tidak banyak. Tak boleh kira. Jadi, di sini nampak juga latihan ini yang saya tulis C dan U. Kalau C, countable, boleh kira. U, uncountable, tak boleh kira. Mari kita cuba bersama-sama. Dan kamu boleh tahu dengan mendalam apakah jawaban dan sama ada kamu betul atau salah. Children, kanak-kanak, boleh kata boleh kira? Boleh. Seorang kanak-kanak, dua orang kanak-kanak, tiga orang kanak-kanak, boleh kira. Kalau boleh kira, kita gunakan C, yaitu countable nouns. Soup, soup yang kita minum. Seperti tadi saya sebut, makanan minuman tak boleh kira. Jadi uncountable, soup tak boleh kira. Kecuali seperiuk soup, semangkok soup, sesudu soup. Yang kita boleh kira itu mangkok, sudu dan periuk, bukan soup itu. Sand, pasir, tak boleh kira. Salt, salt ialah garam. Garam tidak boleh kira. Ants, semut-semut, seekor, dua ekor, tiga ekor, boleh kira. Kopi, minuman, kopi, teh, milo, tak boleh kira. Money, tak boleh kira. Sebab itu berapa duit? How much? How much? Bukan how many. Jadi money, perkataan itu tak boleh kira. Cups, cawan, boleh kira. Rumah, boleh kira. Bilik, boleh kira. Oke, begitu saja untuk video ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Sila like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.